Okey, Meramajah kali ke 11. Ini tempat yang kami carikan sebagai pusat kem Meramajah pada kali ini. Dan anda boleh bayangkan kedudukan ini di tengah-tengah hutan, di mana satu ketika dahulu kawasan ini telah kita usahakan untuk kita jadikan sebagai pusat pendidikan Islam untuk kawasan Ranau yang disediakan oleh Cikgu Wahid Karim. Namun sehingga di ketika ini masih lagi kita menanti rakan-rakan yang ingin bersama-sama dalam projek ini.